Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey geng, hari ini baru-baru ni sehari dua lepas kecoh dekat Free Malaysia Today mengatakan tidak cukup bukti untuk nak dakwa Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri hari ini. Tidak cukup bukti dan ramai orang, ramai orang yang dah keluarkan atas kenyataan yang dikeluarkan daripada surat yang bocor daripada peguam negara baru ni. Lepas tu ada beberapa bukti apa semua kan. Ha, jadi ramailah orang hak yang memberi orang hak yang keluarkan kenyataan dan juga membuat video terangkan kepada rakyat apa semua kan. Jadi aku daripada Pakatan Harapan. Aku bukan orang AMNO, aku bukan penguni AMNO, aku bukan mengagung-agungkan Zahid Hamidi. Dan sekarang kita hanya nak membicarakan soal Zahid Hamidi. Sebab dulu dulu kita tak tahu, kita hanya tahu 87 aja. Tiba-tiba 40 -tiba kes di zaman perikatan nasional digugurkan 40 kes. Jadi tinggal lagi 47 kes. Jadi antara 40 47 kes tu adalah kes Yayasan Akal Budi. So hari ni aku akan bawa seorang brother ni menceritakan soal tidak cukup bukti untuk mendakwa Zahid Hamidi. Jom sama-sama kita dengar. Kau tak boleh terima. Kau boleh terima ke? Kau boleh terima? Okey, aku tahu aku ada cerita dengan korang uh, Kes Mazlina Meja Mazlina pasal cek apa semua tu Nanti aku cerita Cuma ada satu finding hari ni yang sangat menarik Apabila semalam viral tentang dokumen-dokumen Dokumen apa? Dokumen tentang daripada DPP Akram Kata tak cukup bang, bukti, bang, bang, bukti untuk dakwa Zahid Ada benda menarik kat sini nak ajak, Aku nak ajak korang fikir Tengok dan fikir Tengok ni Okey, kau orang pergi kat Malaysia Today. Eh, kau orang Google lah kat Malaysia Today, susah nak access. Memang susah nak access. Aku tak tahu dia kena block ke apa. Aku terpaksa guna kaedah-kaedah tertentu untuk dapat masuk tengok Malaysia Today ni. Tajuk berita dia ialah tidak cukup bukti untuk dakwa Zahid Midi kata DPP Akram ni tajuk dia. Okey. Dan kau orang tengok sini ni DPP Akram dan ini adalah memo yang dah bocor dah viral banyak whatsapp dah masuk semua tapi dekat media dekat berita kat website yang ada dekat media satu day ni dengan satu lagi mana tempat aku tak, tak, tak ingat tadi so dia orang ada keluarkan memo ni dan korang boleh lah zoom dan baca lah macam mana penyataan dia dalam memo ni conclusion dia aku beritahu conclusion dia berdasarkan keterangan-keterangan yang ada dengan ulasan ke pendakwaan menyatakan dengan hormat mencadangkan tiada apa-apa pertuduhan dibuat ke atas B1 B1 ni dah yang midilah cerita dia Memo ni 17 Oktober 2018 Ok Dia beritahu dalam memo ni Tak cukup bukti Untuk buat apa-apa pendakwaan Pada Zahid Hamidi Ok Ni satu Ni satu Ni, Zahid, ni boleh satu dia eh Sekejap Belum settle lagi Dan Korang buka pula Malaysia kini Cari tajuk Kronologi kes rasuah Zahid Hamidi dan korang pergi Suruh baca lah Baca Dan kau tengok sini 19 Oktober 2018 Zahid Amidi didakwa Buat pertama kali Di Semenangkan Masih Shin Alright Apakah aku Apakah aku Apakah argument yang aku nak beritahu kat sini Sebentar ya So 17 Hari bulan Di Akram kata Tak ada Tak boleh tuduh Tak cukup bukti 19 bulan Terus dakwa kali pertama dakwa kali pertama ni maksudnya apa bukti cukup 2 hari baik dalam masa 2 hari berpuluh-puluh pertuduhan Kau boleh berjalan macam tu kalau tak boleh fikirlah ya Allah ni zaman siapa ni zaman atuk hari tu kes IP bosku ni kes Zahid memo release terkeluar dua-dua kata tak boleh tuduh tiba-tiba korang Aku tak fahamlah lah Ni pertuduhan betul-betul Kita tahulah ni pertuduhan politik Tapi kalau macam ni cari, Sampai macam ni cara kau buat Mempergunakan sistem keadilan negara Aku tak boleh terima Kau boleh terima ke? Kau boleh terima? Ok geng Cuba hamba bayangkan kan? Hmm. ke, Pada aku lah ke, apa Ketidakadilan tu berlaku Dalam masa dua hari sahaja geng okay. Dalam masa dua hari Waktu 2018 tu dah boleh ada 87 pertuduhan geng. 87. Cuba hangpa bayangkan 19 Oktober 2018 Zahid Hamidi didakwa untuk kali yang pertama. Didakwa. Kan? Dia dipanggil waktu 17 hari bulan ke 18 hari bulan dan 19 hari bulan dah didakwa. Bayangkan dalam masa 2 hari boleh dapat 87 pertuduhan tau. Cuba bila itulah pada aku aku ni aku ni sekarang bukan dia nak membela Zahid Amidi tapi disebabkan bila setiap kes tu dibicarakan bila kita start kita tahu dan kita ambil tahu setiap kes of course kita akan terfikir kita akan terfikir eh ini tak adil lah dalam masa dua hari boleh dapat 87 per, ke pertuduhan tau gila jadi itulah seperti mana berada, berada hak yang tadi, berada hak yang tadi cakap pendakwaan politik kan. Bila beberapa video dia dah buat daripada result daripada mahkamah, daripada setiap-setiap per, okay, macam pertuduhan, okay, macam di dalam negara kita ni pengalaman untuk nak untuk nak menjatuhkan seseorang ataupun untuk nak hapuskan perjalanan politik dia dengan memperbanyakkan per, per apa pertuduhan. Dan salah satu aku dah okay, macam kalau kalau hangpa tengok dekat aku punya video untuk Zaid Amidi part tu ke part 3 aku ada aku dah ada buat beberapa video pasal Zaid Amidi ni kan. Uh, dia ada cerita orang Melayu kita ni ada setengah malas membaca tau. Dia hanya baca tajuk saja. Jadi bila memperbanyakkan pertuduhan, of course lah rakyat kita ni akan baca tajuk je. Dia, Lepas tu apa nama dia tak baca isi. Dan seperti mana yang kes baru beberapa hari lepas dibicarakan Datuk K, isteri uh, uh, suami kepada Datuk Datuk Siti Noh Haliza yang pinjam kepada Zahid Amidi 10 juta dengan menggunakan duit yayasan akal budi 10 juta tu nak pergi masuk tender. Tender kata saya laku untuk TMB. So bila Zahid Amidi bagi Okay, macam 10 juta kepada apa nama Datuk K. Datuk K dia pergi masuk tender, tender tu tak dapat. So, dalam masa 2 bulan Datuk K kembalikan duit tu kepada Zahid Amidi ha, lebih 60 ribu. Faham tak? Zahid K ya, sewat so ha, apa? Selepas 2 bulan Datuk K kembalikan balik uh, 10 juta itu dengan 10 juta 60 ribu. Kan? Uh, 10 juta 69 ribu lah mudah cakap kan Zahid Amidi dapat uh, macam dapat untung 70 ribu uh, ha. jadi itu pun disebabkan Datuk K kembalikan duit 10 juta tu 10 juta 70 ribu pun dibuat pertuduhan sedangkan orang fikir salah guna apa salah guna kuasa celah mana ataupun pengubahan wang haram celah mana dan itulah setelah satu persatu, satu persatu per dibicarakan, barulah kita faham. Oh, inilah orang kata pendawaan politik. Kan? Ha. ah, jadi jom. Untuk apa tajuk ni aku rasa sampai sini saja. Kita apa nama, nantikan perbicaraan untuk kes Zahid Amidi lagi. Sebab satu mungkin dah selamat disebabkan kes yang dengan Datuk K tu. So kita tengoklah. Kan? Ha. Sebab bahawa dia, dia kes kredit kad aku akan tunggu juga untuk kes Zahir Amidi ni disebabkan major nama apa tak, major apa tak, dia apa nama dia tersilap sign apa dah untuk credit card dia ya. ha, tu pun dibuat pertuduhan kepada Zahid Amidi Zahid Amidi membayar Rotek macam Rotek kereta ke, menggunakan duit duit ya duit yayasan tu pun dibuat pertuduhan juga. Ha, faham tak? Bayar rotek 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 kereta dia dan pun kena pertuduhan dan duit yayasan akal budi tu duit dia kan sebab dulu waktu aku hentam zahir aku tak baca sangat pun kita, kita hanya tahu UKSB dan juga yayasan akal budi dan UKSB tu setiap pertuduhan pertuduhan tu dan juga yayasan akal budi setiap satu pertuduhan di antara 47 pertuduhan dan UKSB uh, 4 40 pertuduhan kita tak baca pun. Kita hanya tengok, okay, kawan ni bagi duit, kawan tu bagi duit, kawan tu hantar, tapi bukti tak ada. <t> <siblings> sama dengan Yayasan Akal ni, apa-apa pun -apa -apa statement bank ada. Ha, jadi, itulah. Kita nantikan, kita tengok apa yang akan berlaku. Boleh subscribe, subscribe dulu. Like, comment dan share. Assalamualaikum.